Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, syukur kepada Allah Taala dapat kita solat Jumaat sama-sama, dan seterusnya kita berada dalam majlis ilmu. Dan untuk pada malam ni, untuk sesi tadabbur Al-Quran, kita meneliti ayat pilihan. Ya, insya-Allah kita tengok surah Yunus. Surah Yunus surah yang ke-10, ayat yang ke-7. Muka surat 209, ya. Untuk majlis ilmu ni, mari kita mulakan dengan umul kitab dahulu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sidang jemaah sekalian, pada malam ni saya mengajak kita sama-sama meneliti ayat daripada surah Yunus, ya, ayat yang ke-7 dan 8. Temanya mengingatkan kita supaya jangan lalai daripada ayat-ayat Allah. Tengok sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya watma'annu biha والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. Sadaqallahul azim. Baik, dua ayat tu, kita tengok penterjemahan umum dulu. Ada? Baca lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 7. Sesungguhnya orang-orang yang tidak menaruh ingatan akan menemui kami, yakni pada hari kiamat, untuk menerima balasan, dan yang redha, yakni berpuas hati dengan kehidupan dunia semata-mata serta merasa tenang tenteram dengannya, dan orang-orang yang tidak mengindahkan ayat-ayat, yakni keterangan dan tanda kekuasaan kami. Ayat 8. Mereka yang demikian keadaannya, yakni di dunia, tempat kediaman mereka, yakni di akhirat, ialah neraka, disebabkan keingkaran dan kederhakaan yang mereka telah lakukan. Itu terjemahan Melayu lah. Ada terjemahan lain tak? Baca terjemahan Melayu Indonesia. Baca. Arif. Kuat-kuat sikit. Puas dengan kehidupan dunia serta merasa tenteram dengan kehidupannya, dan orang-orang yang melalaikan ayat-ayat kami. Ayat 8. Mereka itu tempat kediaman mereka ialah neraka, disebabkan apa yang mereka telah lakukan. Jadi itu secara umum, ya, Allah yang kita orang-orang yang tak mengharapkan pertemuan dengan Allah, redha dia dengan kehidupan dunia. Redha tu mana? Puas hati, sukalah, seronok, dan tenang pula mereka dengannya. Dan orang-orang yang mereka daripada atau terhadap ayat-ayat kami, pada ayat-ayat Allah, lalai. Jadi lalai terhadap ayat-ayat Allah. Ulaika ma'wahumun nar. Mereka tu tempat kembali mereka neraka dengan sebab apa yang mereka kerjakan. Baik, mari kita menghalusi, ya, makna perkata satu demi satu.
Inna. Apa makna inna? Sesungguhnya, ya. Inna sesungguhnya. Inna ni juga dia sebagai taukid. Taukid mana apa? Penekanan, emphasis. Inna sesungguhnya. Indeed kalau bahasa Inggeris, ya. Alladzina orang-orang yang. Alladzina orang-orang yang. Alladzina boleh mereka yang untuk ramai. Alladzina mereka yang, orang-orang yang. La, apa makna la? Tiada, tidak, ya. La ni nafi, ya. La tiada, la tidak. Yarjuna, baik, ya di depan, waw nun di belakang tu mereka. Ini mereka untuk fi'il mudhari'. Mereka mengharapkan. Ya. Kita kalau belajar ilmu tasawuf, rojak, ya. Yarjuna makna mereka mengharapkan. Liqa'a pertemuan. Liqa'a pertemuan, perjumpaan. Kita kalau bercakap apa ni, ila liqa', hingga pertemuan akan datanglah, ya. Liqa'a pertemuan kami. Mana pertemuan dengan Allah Ta'ala. Tak mengharapkan pertemuan dengan Allah Ta'ala. Dia tak peduli ada pertemuan ke tak ada pertemuan, pasal apa? Dia tak beriman, dia tak percaya, dia tak yakin, atau dia ragu-ragu. Jadi dia tak mengharapkan pertemuan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita sebagai orang beriman sentiasa mengharapkan pertemuan yang baik. Jumpa Allah nanti, Allah redha, Allah suka kita, Allah beri kita keampunan, Allah bagi kita pahala, ganjaran syurga, ya. Dimudahkan hisab di hari kemudian. Jadi kita mengharapkan redha Allah, kasih sayang Allah di hari kemudian besok. Tapi orang yang tak mengharapkan pertemuan dengan Allah Ta'ala, dia tak peduli. Dia tak ada persiapan pun nak jumpa dengan Allah Ta'ala. Baik, seterusnya wa tu dan. Waw ataf, makna sambung. Sambung lagi perihal orang-orang yang macam mana tu? Radu, telah reda oleh mereka. Radu ni fi'il madhi, past tense, telah reda oleh mereka. Waw alif kat belakang tu menunjukkan mereka. Mereka untuk fi'il madhi. Kalau mereka untuk fi'il mudhari' tadi, ya di depan, waw nun di belakang. Ini waw alif di belakang saja. Ini fi'il madhi, past tense, telah reda oleh mereka. Reda makna apa? Telah puas hati. Bi dengan al-hayati, penghidupan, ad-dunya, dunia itu. Dia reda, makna puas hati dengan penghidupan dunia. Dia seronok dengan penghidupan dunia. Watma'annu biha, wa dan perihal orang yang macam mana? Itma'annu, telah tenang oleh mereka. Telah tenang oleh mereka. Ini pun fi'il madhi. Bi dengan ha-nya. Dengannya tu apa? Dengan dunia tadi, dengan penghidupan dunia, ya. Tenang dengan penghidupan dunia. Jadi dunia inilah yang membawa ketenangan. Kalau tak dapat bahagian kat dunia, keluh kesah. Ni dia reda dengan kehidupan dunia, suka sangat kehidupan dunia dan tenang pula dengannya. Maka dia panggil, kalau tak dapat bahagian kat dunia, dia susah hati, dia keluh kesah, dia stres, macam-macam lah. Kenapa? Dunia sumber ketenangan. Wa dan lagi, ya, makna bersambung lagi perangai, tingkah laku atau ciri-ciri orang yang apa? Orang yang bermasalah besar ni. Wa dan alladzina, orang-orang yang, hum mereka, ya, an dari atau dari hal, ayati ayat-ayat, ayat-ayat kami, ayat-ayat kami. Ghafiluna, orang-orang yang lalai. Ghafil, orang lalai. Waw nun menunjukkan ramai. Ini isim, ya. Ini isim nakirah.
dia kata umum, tak ada alif lam. Jadi orang-orang yang mereka terhadap ayat-ayat Allah ni, dia jadi orang yang lalai terhadap ayat-ayat Allah. Jadi ayat-ayat Allah yang paling penting adalah Al-Quran. Ayat-ayat Quran juga, ayat-ayat Allah ni termasuk juga tanda-tanda kekuasaan Allah, tanda-tanda kebesaran Allah, tanda-tanda kehebatan Allah Ta'ala. Jadi diri dia dan alam semesta ni adalah tanda-tanda kekuasaan Allah. Jadi lalai terhadap Al-Quran dan lalai terhadap memikirkan alam semesta dan diri dia, ya. Jadi lalai terhadap ayat-ayat Allah. Apa kesudahan dia? Ulaika mereka itu, ya. Ulaika mereka itu ma'wa tempat kembali, hum mereka, an-naru neraka tu. Jadi kalau orang yang ciri-ciri dia, perangai dia macam tu, nanti tempat kembali mereka adalah neraka. Bima, bi dengan ma apa yang, kanu telah adalah mereka, yaksibuna mereka kerjakan. Yaksibuna ni fi'il mudhari' juga, ya di depan wa nun di belakang, itu pedoman untuk mereka, fi'il mudhari'. Mereka kerjakan. Kanu ini adalah fi'il madhi. Jadi kita sebut telah adalah mereka. Biasa orang sebut adalah mereka, ya. Tapi kerana fi'il madhi nak sebut telah dulu. Telah adalah mereka, yaksibuna mereka kerjakan. Ini terjemahan kita kata perkata supaya kita tahu makna setiap perkataan itu dan dapat kita menyelami maksudnya dengan lebih mendalam. Baik, kita ulang sebentar lalu. Saya baca, jemaah ikut, ya. Inna sesungguhnya, alladzina orang-orang yang, la tiada, yarjuna mereka mengharapkan, liqa'a pertemuan, na kami, wa dan radu telah reda oleh mereka, bi dengan al-hayati penghidupan, ad-dunya dunia itu, watma'annu dan telah tenang oleh mereka, bi dengan hanya, wa dan alladzina orang-orang yang, hum mereka, an dari ayatina ayat-ayat kami, ghafiluna orang-orang yang lalai, ulaika mereka itu, ma'wa tempat kembali, hum mereka, an-naru neraka itu, bi dengan ma apa yang, kanu telah adalah mereka, yaksibuna mereka kerjakan. Jadi kaedah yang saya kongsikan ini adalah kaedah saya belajar daripada guru Quran, ya. Jadi waktu saya mula-mula belajar bahasa Quran, maka disuruh menghafal makna perkata. Makna tiap-tiap satu tu bila kita baca je kita tahu makna dah. Kita dengar, kita faham dah. Dan bila kita baca Quran, kita dapati banyak perkataan yang sama berulang-ulang, ya. Macam dalam ayat ni alladzina berulang, ya. Jadi kita baca ayat lain pun kita akan jumpa berulang-ulang perkataan yang sama, ya, dalam Al-Quran ini. Jadi ini juga adalah sebahagian daripada apa yang Allah kata, walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Dan sesungguhnya telah kami mudahkan Al-Quran itu bagi peringatan.
Fahal min muddakir, ada tidak orang yang nak ambil pelajaran? Jadi Allah mudahkan bagi orang yang dak dan orang yang beriman, yakin, percaya dan dia berusaha, dia akan jumpa kemudahan ini. Bagi orang yang tak hendak, awal-awal dia kata susah lah, payah lah, dan dia sebut ataupun dia cakap lawan apa yang Allah kata. Baik, iktibar daripada ayat ni. Ini kita tadabbur. Tadabbur makna ambil pelajaran. Sebab Quran ni Allah suruh ambil pelajaran. Dalam satu ayat lain Allah kata apa? Afala yatadabbarunal Quran am ala qulubin aqfaluha. Apakah tiada mereka tadabbur, ambil pelajaran akan Al-Quran, am atau ala qulubin, atas qulub, hati nurani, jantung kabul mereka ni, aqfaluha, ada tutupan yang menutup. Maka kita tak nak jadi golongan yang macam tu. Kita nak jadi orang yang kita ambil pelajaran. Baik. Pertama sekali Allah beritahu orang-orang yang tak mengharapkan pertemuan dengan kami. Jadi orang yang tak mengharapkan pertemuan ni maknanya ni apa? Dia tak mengharapkan syurga Allah, dia tak mengharapkan keampunan Allah, dia tak takut pun dengan hari kemudian. Kalau orang yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, mestilah dia mengharapkan pertemuan yang baik. Bukannya nanti bila jumpa mendapat murka Allah, mendapat azab Allah. Kita jangan jadi golongan orang yang tak peduli dengan pertemuan dengan Allah. Kalau kita fahami maksud ini, kalau kita peduli, kita kena jadi orang yang peduli lah. Ambil berat pertemuan dengan Allah. Di dunia lagi. Masa bila? Solat 5 waktu ni pertemuan kita dengan Allah. Solat 5 waktu pertemuan kita dengan Allah. Bila kita solat, kita mengkhususkan percakapan kita, perbuatan kita, fikiran kita dengan apa yang Allah suruh buat sebagai ibadah. Ibadah mana? Pengabdian diri. Bermula daripada takbiratul ihram. Takbir yang kita sebut Allahu Akbar. Bila kita sebut Allahu Akbar, takbiratul ihram, maka diharamkan buat yang lain-lain, melainkan hanya dengan cara yang diizinkan. Masa tu tak boleh lagi makan, tak boleh lagi minum, tak boleh lagi bersembang, maknanya dengan kita punya fikiran kita, dengan kita punya perasaan kita, dengan kita punya percakapan kita, hanya yang diizinkan saja. Jadi kita kena ada ilmu lah, yang rukun solat, maka ada rukun yang kita baca. Mana baca tu dengan apa, suara lah, suara yang perlahan atau suara yang kuat. Tengoklah, ada ketikanya baca perlahan, fi nafsik, pada diri kita. Ada ketikanya kena baca kuat-kuat, apatah lagi bila jadi imam, kan. Ada perbuatan, maka kita rokok, kita sujud, dan sepanjang masa niat kita tu kena dikekalkan lillahi ta'ala, ikhlas buat kerana Allah Ta'ala. Sampailah kita ucap Assalamualaikum warahmatullahi. Salam yang pertama tu rukun, wajib kita baca salam. Kemudian itu dia panggil tahallul, maknanya dah menghalalkan, boleh buat yang lain. Dah lepas salam tu maknanya dah habis solat. Lepas solat terus saja nak tidur, silakan. Pasal ngantuk sangat, kan. Lepas solat je terus nak makan, silakan. Lepas solat je terus nak pergi bilik air, silakan. Lepas solat nak duduk dulu, nak baca zikir, silakan. Kadang-kadang ada juga golongan yang kata tak boleh baca zikir. Pelik jugalah. Solat dah habis dah, apa masalah? Lepas je solat terus nak ceramah, silakan. Maka kita kena faham solat bermula daripada takbiratul ihram sampai salam. Lepas tu terus nak ngaji Quran, silakan. Jadi tak bolehlah orang kata lepas solat
Ini kalau baca zikir doa ramai ni jadi bid'ah pula dah. Masa bila pula? Sedangkan Allah suruh uzkurullah zikran katsira. Ingatlah kepada Allah Taala dengan ingatan sebutan yang banyak. Allah suruh berdoa, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kamu, aku perkenankan kamu doa kamu. Jadi kita buatlah apa yang diizinkan oleh syarak. Jadi pertemuan dengan Allah Taala di dunia lagi kita dah jaga. Jadi wajib kita nak bertemu dengan Allah Ta'ala dalam solat. Ini pertemuan khusus, itu dia panggil ibadah khusus, iaitu 5 waktu sehari semalam. Jadi jaga hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Sebaik mungkin solat berjemaah, sebaik mungkin di tempat yang dilakukan azan, ya. Jadi kalau orang nak pergi masjid, silakan. Masjid besar, masjid jami' silakan. Kalau tidak pun datang masjid kecil pun silakan. Masjid ni tempat sujud. Jadi kita punya kawasan ni, ini bukan kedai kopi. Ini bukan dia panggil apa? Dewan orang ramai. Ini tempat sujud. Jadi itu kita sediakan infra dia apa semua adalah untuk sujud kepada Allah SWT. Jadi jangan orang kata, alah ini surau tak ada apa. Ini tempat kita untuk sujud kepada Allah Ta'ala. Tak didaftarkan sebagai masjid sajalah, tetapi didaftarkan sebagai surau. Ada daftar tu. Jadi surau ni istilah masyarakat kita lah. Jadi dalam hal itu, pertemuan dengan Allah Ta'ala kita mesti jaga, ya. Begitu juga orang yang tak mengharapkan pertemuan dengan Allah Ta'ala, dia tenang, reda dengan penghidupan dunia. Reda maknanya apa? Puas hati. Dia suka, dia seronok, dan sumber ketenangan pula, watma'annu biha. Maka kita jangan dihanyutkan dengan keseronokan, ya, yang tidak mengikut syariat. Ini dipanggil hedonisme ataupun dunia hiburan lah. Dunia hiburan dia ni macam-macam. Kita kalau nak bahas tu dia panjang lah. Jadi berhibur dengan cara yang tak diizinkan oleh syarak. Kalau syariat Islam membenarkan, boleh berhibur, ya, bukan tak boleh, ya. Maka kita kena tahu macam mana nak mendapat hiburan dengan cara yang diizinkan oleh syarak. Tapi kalau yang berlawanan dengan syariat Islam, jangan. Jadi orang yang reda dengan penghidupan dunia ni dan tenang pula dengannya, dia mengejar dunia semata-mata. Dia lupa bahawa wal akhiratu khairu abqa. Akhirat tu lebih baik dan lebih kekal. Jadi bagi kita, kalau dah tahu akhirat tu lebih baik dan lebih kekal, maka dunia ni tempat untuk persiapan hari akhirat, untuk hari kemudian. Bukan suruh tinggalkan dunia. Kita hidup di dunia, tetapi dalam kita melaksanakan amanah tanggungjawab yang telah ditetapkan kepada kita, ya. Jadi orang yang reda dengan dunia semata-mata dan tenang dengannya, iaitu dia tak ikut aturan-aturan yang Allah telah tetapkan. Jadi bersambung lagi, walladzina hum an ayatina ghafilun, dan orang-orang yang mereka terhadap ayat-ayat kami lalai. Jadi bila lalai terhadap Al-Quran, makna lalai terhadap perintah yang Allah Ta'ala telah turunkan. Lalai daripada mengambil iktibar, mengambil pelajaran daripada Al-Quran. Kita tak mahu jadi golongan yang dia ikut dunia, ikut hawa nafsu, ikut kebendaan, dan menyimpang dari apa yang Allah perintah dan syariatkan. Jadi orang yang mereka lalai daripada ayat kami. Jadi lalai ini kalau kita nak kaji begini, dah ada di sisi dia, tapi dia lalai untuk nak menjaga dia. Quran tu dah sampai kepada kita. Jangan kita lalai daripada kita mengkaji dia, kita memahami dia,
dan kita beramal dengannya. Dan beramal dengannya mesti dengan asas keimanan. Jadi lalai daripada ayat-ayat Allah, lalai daripada memikirkan apa yang Allah perintah, apa yang Allah wajibkan, apa yang Allah larang. Jadi kita tidak boleh lalai. Jangan lalai daripada ayat-ayat Allah. Baik. Dalam Al-Quran ada satu ayat lain yang terkait dengan isu orang-orang yang lalai daripada ayat-ayat Allah ni. Ia ada dalam surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf adalah surah yang ke-7. Ayat yang ke-179. Jadi perihal lalai ni, kita nak faham lebih, kita nak kaji dengan lebih mendalam. Ada ayat yang menerangkan perihal orang yang akan ke neraka kerana mereka ni Allah kata lalai. Tengok surah Al-A'raf ayat 179, muka surat 174. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Baik, baca terjemahan dia. Habis baca. Ayat 179. Dan sesungguhnya kami jadikan untuk neraka Jahannam banyak dari jin dan manusia yang mempunyai hati, akan tetapi tidak mahu memahami dengannya, yakni ayat-ayat Allah. Dan yang mempunyai mata tetapi tidak mahu melihat dengannya, yakni bukti keesaan Allah. Dan yang mempunyai telinga tetapi tidak mahu mendengar dengannya, yakni ajaran dan nasihat. Mereka itu seperti binatang ternak, bahkan mereka lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Ni dia kata orang-orang yang lalai daripada ayat-ayat Allah. Ini salah satu daripada ayat yang menghuraikannya. Arif, baca terjemahan sana. Dan sesungguhnya akan kami isi dalam Jahannam banyak daripada kalangan jin dan manusia. Mereka mempunyai hati tapi tidak mahu memahami ayat-ayat Allah. Dan mempunyai mata tapi tidak mahu melihat bukti keesaan Allah. Dan yang mempunyai telinga tetapi tidak mahu mendengar ayat-ayat Allah. Mereka itu seperti binatang ternak, akan lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Itu dia orang yang lalai, ya. Jadi kita perhatikan semula, wa tu dan, ya, lam sesungguhnya, qad sesungguhnya, ya, dan sesungguhnya, zara'na telah kami jadikan, telah kami sediakan, li bagi jahannama neraka Jahannam, kathiran keadaan banyak, min daripada al-jinni jin itu, wa dan al-insi manusia itu. Jadi Allah kata Allah dah sediakan, Allah dah jadikan untuk neraka Jahannam ni, neraka Jahannam ni banyak, majoriti daripada jin dan manusia dia ke neraka Jahannam. Jadi manusia, jin yang macam mana ni? Lahum, lam tu bagi hum, mereka, qulubun, qulub ni jantung kalbu. Apa fungsi jantung kalbu? Iaitu supaya dia boleh mengerti dan faham. Ni ayat sebenarnya. Lahum, lam bagi hum, mereka, qulubun, qulub, la tiada, yafqahuna mereka faham, bi dengan ha-nya. Jadi qulub ni mestilah digunakan untuk mereka faham dan mengerti. Tapi dah ada qulub tak mengerti dan tak faham. Ayat lain memang Allah disebut
afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Apakah tiada mereka berjalan di muka bumi itu, fatakuna lahum, maka ia ada bagi mereka qulubun ya'qiluna biha, qulub yang mereka berakal dengannya. Berakal mana mengerti. Nak mengerti kena fikir supaya boleh faham. Jadi bila ada qulub tak digunakan untuk memahami dengannya, maka tak faham ayat-ayat Allah, tak faham kitab Allah, maka tak faham agama Allah. Itu sebab kita nak faham agama Allah mesti nak faham kitab Allah. Kerana kitab Allah tu hudan lilnas, petunjuk bagi manusia. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang bertakwa. Jadi di sinilah pentingnya Al-Quran ni kita mengerti dan faham. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wa dan lahum lam bagi hum mereka a'yunun mata. Ni jamak mata, banyak mata. La tiada, yubsiruna mereka melihat, bi dengan hanya. Jadi mata kita gunakanlah untuk melihat tanda-tanda kebesaran Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah. Kita melihat mushaf Al-Quran supaya kita boleh baca. Kita baca, biar baca dengan betul dan mengerti apa yang kita baca, supaya kita ambil pelajaran. Jadi bila kita belajar bahasa Al-Quran, ada ketika kita baca ayat perihal syurga, ada ketika kita baca ayat perihal neraka. Seterusnya, walahum adhanun, wa dan lahum lam bagi hum mereka adhanun, telinga-telinga. Jadi manusia banyaklah telinga dia, kan? La tiada, yasma'una mereka mendengar, bi dengan hanya. Jadi telinga tak digunakan untuk mendengar kebenaran, tak digunakan untuk mendengar kebenaran yang datang dari Allah, iaitu Al-Quran. Al-Quran ni Allah kata al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu daripada Tuhan kau, jangan kau jadi golongan yang ragu-ragu. Jadi kita dengar, kita mengerti dan faham. Allah kata wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Jangan jadi seperti golongan orang yang dia kata kami dengar padahal mereka tak mendengar. Jadi kita dengar, mengerti dan faham, sami'na wa ata'na. Kalau mendengar, mengerti, faham tapi derhaka, macam Yahudi lah, sami'na wa asaina. Jadi kita tak mau dengar tapi tak dapat iktibar pelajaran daripadanya. Jadi kita dengar supaya kita mengerti dan faham. Kalau orang yang ada telinga tak digunakan untuk mendengar dan mengerti dan faham ayat-ayat Allah, Allah kata ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang ternak, balhum adal, bahkan mereka adallu, lebih sesat. Maksudnya apa? Kalau nak disamakan dengan binatang ternak pun tak layak, lagi teruk lagi. Binatang ternak sebenarnya tidak ada dosa, tak ada kesalahan, kerana dia diciptakan jadi sebagai binatang. Dia hidup dengan dunia kebinatangan dia. Tapi manusia, dia janganlah ikut perangai lebih teruk dari binatang. Jadi binatang tak derhaka kepada Allah, tapi manusia yang lalai, mereka derhaka kepada Allah Ta'ala. Ulaika, mereka itu, hum, mereka itulah al-ghafilun, orang-orang yang lalai. Pasal apa lalai? Lahum qulubun la yafqahuna biha, walahum a'yunun la yubsiruna biha, walahum adhanun la yasma'una biha. Jadi itulah dikata golongan orang yang lalai. Ada qulub, tak faham mengerti kebenaran, tak faham mengerti agama Allah. Ada mata, tak melihat tanda-tanda kebesaran Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah. Ada telinga, tak mau mendengar ayat Allah, tak mau mendengar kebenaran. Jadi itu golongan yang lalai. Jadi kita tak mau jadi golongan yang summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Pekak, bisu dan buta. Pekak mana? Pekak dari kebenaran. Bukmun, bisu, mana tak upaya nak mencakap, memperkatakan kebenaran. Umyun, buta, mana tak nampak kebenaran itu bagaimana. Kalau begitu, fahum la yarji'un, maka mereka tak akan kembali kepada jalan yang benar, jalan yang lurus. Jadi jemaah sekalian, itulah dia sedikit iktibar
masuk dah waktu isyak. Jadi kembali kepada ayat surah Yunus tadi, kita jangan jadi golongan yang Allah kata ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. Mereka itu tempat kembali mereka neraka dengan sebab apa yang mereka kerjakan. Jadi lalai daripada ayat Allah, kemudian tak mengharapkan pertemuan dengan Allah, kemudian reda dengan penghidupan dunia dan tenang pula dengannya. Maknanya dia kejar dunia semata-mata, tak peduli akhirat, tak peduli kitab Allah, tak peduli agama Allah, tak peduli syariat Allah. Jadi bila kita renung dan kaji hari ini, dunia di akhir zaman ni banyak sangat kelalaian dan penyimpangan dari perintah dan syarat Allah. Saya selalu ulang-ulangkan, kita kaji je lah sistem ekonomi sekarang, tak ikut syariat Allah. Kita kaji je lah sistem perundangan, pun tak ikut perundangan yang Allah telah tetapkan. Mahkamah pun tak ikut mahkamah. Sebab apa? Ini adalah perkara-perkara besar mengatur urusan umat. Sistem pendidikan pun bermasalah, ya. Siasah politik mengatur urusan umat pun tak ikut sebagaimana Rasul dan para sahabat yang ikut Al-Quran dan As-Sunnah, ya. Begitu juga dalam mengatur urusan dasar-dasar luar negara, kerana dalam Islam negara kena bawa dakwah ke seluruh dunia, bawa Islam ke seluruh dunia, dan segala halangan terhadap dakwah Islam kena dihilangkan dengan kekuatan, termasuklah kekuatan tentera lah. Jadi dalam hal itu kita lihat hari ini dunia umat Islam, rukun Islam pun banyak mereka abaikan, iaitu solat ramai tak solat, ya, puasa, zakat, haji. Diri mereka pun tak mereka atur dengan betul, makan, minum, pakai, akhlak. Jadi dalam keadaan yang kacau bilau ni, kata Nabi SAW, ala innaha satakunu fitnah, waspada akan ada fitnah kacau bilau. Sahabat tanya, mal makhraju minha ya Rasulullah, apa jalan keluar darinya ya Rasulullah? Qala kitabullah. Jadi bagi kita, kitab Allah ni penting untuk kita kaji dan teliti dengan mendalam, supaya kita jadikan pegangan dalam kehidupan. Alhamdulillah, itu saja yang sempat pada malam ni. Semoga kita dapat mendapat kebaikan, rahmat daripada Allah SWT. Kita akhir dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu